Salam sejahtera dan selamat berjumpa kembali. Cikgu ucapkan kepada murid-murid sekalian. Apa khabar murid-murid sekalian? Cikgu berharap anda berada dalam keadaan sihat-sihat belaka. Saya, Cikgu Gan, guru yang mengajar matematik tingkatan 3 di Sekolah Menengah Kebangsaan Sri Bintang Selatan, Kuala Lumpur. Tajuk pembelajaran kita hari ini ialah sinus, kosinus dan tangen bagi sudut tirus dalam segitiga bersudut tegak. Sila rujuk jadual yang dipaparkan. Ia kelihatan istimewa, kan? Betul? Ia adalah satu jadual nilai trigonometri bagi sudut istimewa, iaitu sudut 30 darjah, 45 darjah dan 60 darjah. Bagaimanakah ia dibina? Hari ini, cikgu akan terangkan kepada murid-murid cara bagaimanakah jadual ini dibina tanpa menggunakan kalkulator. Selain daripada belajar membina jadual nilai bagi sudut-sudut istimewa itu, murid-murid juga akan belajar tiga kandungan pembelajaran yang lain, iaitu yang pertama, menukar unit ukuran sudut. Kedua, menggunakan kalkulator untuk menentukan nilai-nilai trigonometri apabila sudut diberi. Dan ketiga, menentukan saiz sudut dengan menggunakan kalkulator saintifik. Sudahkah murid-murid bersedia dengan alat tulis, buku catatan dan kalkulator masing-masing? Jika ia, jom kita bermula. Murid-murid sekalian, rajah ini ialah satu segitiga sama sisi PQR. Rajah ini pula ialah sebuah segitiga yang merupakan separuh daripada segitiga PQR. Panjang sisi QS, punca kuasa 2, 3 unit, diperoleh dengan menggunakan teorem Pythagoras. Berdasarkan rajah yang diberi, dengan mengambil 30 darjah sebagai sudut rujukan, PQ ialah hipotenuse, iaitu 2 unit. QS ialah sisi bersebelahan, iaitu punca kuasa 2, 3 unit. Dan PS ialah sisi bertentangan, iaitu 1 unit. Sinus bagi 30 darjah ialah nisbah panjang sisi bertentangan, PS, kepada hipotenuse, PQ, bersamaan 1/2. Kosinus bagi sudut 30 darjah ialah nisbah panjang sisi bersebelahan, QS, kepada panjang hipotenuse, PQ, bersamaan punca kuasa 2, 3/2. Tangen bagi sudut 30 darjah ialah nisbah panjang sisi bertentangan, PS, kepada panjang sisi bersebelahan, QS, bersamaan 1/2 3. Dalam rajah QPS ini pula, sudut QPS 60 darjah diambil sebagai sudut rujukan. QS ialah sisi bertentangan, PS ialah sisi bersebelahan dan PQ sebagai hipotenuse.
sinus bagi sudut 60 darjah persamaan punca kuasa 2, 3 per 2. Kosinus bagi sudut 60 darjah persamaan 1 per 2. Tanjen bagi sudut 60 darjah persamaan punca kuasa 2, 3 per 1. Nisbah punca kuasa 2, 3 kepada 1 bukan dalam bentuk termudah. Ia perlu diringkaskan dan jawapannya ialah punca kuasa 2, 3. Rajah ini menunjukkan sebuah segi empat sama A, B, C, D dengan panjang sisi berukuran 1 unit. Murid-murid, kita lihat seterusnya rajah ini. AC ialah pepenjuru segi empat sama A, B, C, D. A, B, C dan A, D, C adalah dua segitiga sama kaki. Sudut B, A, C adalah sama dengan sudut B, C, A iaitu 45 darjah. Jika sudut ACB 45 darjah diambil sebagai sudut rujukan, maka AB adalah sisi bertentangan, BC adalah sisi bersebelahan dan AC adalah hipotenuse. Sinus bagi sudut 45 darjah sama dengan 1 per punca kuasa 2, 2. Kosinus bagi sudut 45 darjah sama dengan 1 per punca kuasa 2, 2. Tanjen bagi sudut 45 darjah sama dengan 1 per 1. 1 per 1 bukan dalam bentuk termudah. Ia perlu diringkaskan dan jawapannya ialah 1. Sekarang, murid-murid sudah ketahui rahsia pembinaan nilai trigonometri bagi sudut-sudut istimewa ini. Pastikan murid-murid menguasai kemahiran pembinaan jadual nisbah trigonometri bagi sudut-sudut istimewa ini sebelum menghafal jadual. Seterusnya, marilah kita cuba menjawab satu soalan yang cikgu telah sediakan untuk murid-murid. Hitungkan nilai kurungan 2 darab sinus sudut 60 darjah tutup kurungan darab dengan kurungan 4 darab kosinus sudut 30 darjah tutup kurungan dan tolak kurungan 3 darab tanjen sudut 60 darjah tutup kurungan tanpa menggunakan kalkulator. Daripada jadual nilai trigonometri bagi sudut-sudut istimewa, sinus sudut 60 darjah diganti dengan punca kuasa 2, 3 per 2. Kosinus sudut 30 darjah diganti dengan punca kuasa 2, 3 per 2. Dan tanjen sudut 60 darjah diganti dengan punca kuasa 2, 3. Persamaan menjadi kurungan 2 darab punca kuasa 2, 3 bahagi 2 tutup kurungan darab kurungan 4 darab punca kuasa 2, 3 per 2 tutup kurungan tolak kurungan 3 darab punca kuasa 2, 3 tutup kurungan. Cikgu berharap murid-murid boleh memberi tumpuan sepenuhnya dalam jalan penyelesaian berikut. Cikgu akan meringkaskan satu demi satu
2 darab punca kuasa 2, 3 per 2 dipermudahkan menjadi punca kuasa 2, 3. 4 darab punca kuasa 2, 3 per 2 dipermudahkan menjadi 2 punca kuasa 2, 3. Dan 3 darab punca kuasa 2, 3 dipermudahkan menjadi 3 punca kuasa 2, 3. Punca kuasa 2, 3 darab 2 darab punca kuasa 2, 3 dipermudahkan menjadi 3 darab 2. Kerana punca kuasa 2, 3 darab punca kuasa 2, 3 bersamaan 3. Persamaan dipermudahkan menjadi 3 darab 2 tolak 3 darab punca kuasa 2, 3. Seterusnya, 3 darab 2 bersamaan dengan 6. 3 darab punca kuasa 2, 3 adalah sebutan teringkas. Dengan itu, jawapan akhir ialah 6 tolak 3 punca kuasa 2, 3. Andai kata murid-murid menyelesaikan soalan ini dengan menggunakan kalkulator dan bukan merujuk kepada jadual nilai trigonometri bagi sudut istimewa ini, bentuk jawapan terakhir akan dalam bentuk perpuluhan. Marilah kita beralih ke bahagian kedua, iaitu menukar unit ukuran sudut dalam darjah kepada darjah dan minit, dan menukar unit darjah dan minit kepada darjah. Murid-murid sudah sedia maklum bahawa unit ukuran sudut ialah darjah. Hari ini, murid-murid akan mempelajari unit ukuran sudut yang lebih kecil, iaitu minit. Satu darjah sama dengan 60 minit dan satu minit sama dengan 1/60 darjah. Marilah kita sama-sama melihat dua soalan berikut. Soalan pertama, tukarkan 24.7 darjah kepada darjah dan minit. Kita mulakan jalan kerja dengan mencerakinkan 24.7 darjah kepada 24 darjah tambah 0.7 darjah. Kekalkan 24 darjah kerana ia adalah integer dalam unit darjah. 0.7 darjah dicerakinkan kepada 0.7 darab dengan 1 darjah. Ingat, murid-murid, 1 darjah sama dengan 60 minit. Persamaan seterusnya ditulis sebagai 24 darjah tambah 0.7 darab dengan 60 minit. 0.7 darab 60 minit bersamaan dengan 42 minit. 24 darjah tambah 42 minit digabungkan menjadi 24 darjah 42 minit tanpa simbol tambah. Dengan itu, 24.7 darjah adalah bersamaan dengan 24 darjah 42 minit. Marilah kita melihat soalan kedua. Bagaimana pula kita menukar sudut diberi dalam bacaan darjah dan minit ke unit darjah sahaja? Soalannya, tukarkan 62 darjah 12 minit kepada darjah. Kita mulakan dengan mencerakinkan 62 darjah 12 minit kepada 62 darjah tambah 12 minit bersamaan dengan 62 darjah tambah
12 darab dengan 1 minit. Gantikan 1 minit dengan 1/60 darjah. Maka persamaan menjadi 62 darjah tambah 12 darab dengan 1/60 darjah. 12 darab dengan 1/60 darjah sama dengan 12/60 darjah. Persamaan dengan sifar perpuluhan 2 darjah. 62 darjah tambah sifar perpuluhan 2 darjah diringkaskan menjadi 62.2 darjah. Dengan itu, 62 darjah 12 minit bersamaan dengan 62.2 darjah. Seterusnya, cikgu akan menunjukkan cara di mana murid-murid boleh menentukan nilai trigonometri suatu sudut yang diberi dengan menggunakan kalkulator saintifik. Sebelum kita bermula, pastikan mode kalkulator anda berada di mode degree. Sudahkah anda bersedia? Jom, mari kita mulakan. Soalan yang pertama. Gunakan kalkulator saintifik untuk menentukan nilai tangen bagi sudut 73.9 darjah kepada 4 tempat perpuluhan. Sekarang, marilah kita masukkan tangen 73.9 darjah ke kalkulator. Marilah kita buat bersama-sama. Sila ikut arahan cikgu. Pertama, tekan pada kekunci tangen. Diikuti dengan tekan angka 7, tekan angka 3, tekan simbol perpuluhan, tekan angka 9, tekan kekunci simbol sudut dan minit, dan akhir sekali, tekan simbol sama dengan. 3.4645.81272 akan tertera di skrin kalkulator anda. Bundarkan 3.4645.81272 kepada 4 tempat perpuluhan. Nilai tempat perpuluhan yang kelima, iaitu angka 8. Apabila nilai tersebut lebih atau sama dengan 5, pembundaran berlaku. Dengan itu, nilai tempat perpuluhan keempat, angka 5, dibundarkan menjadi 6. Seterusnya, tangen bagi sudut 73.9 darjah bersamaan dengan 3.4646. Jawapannya dalam 4 tempat perpuluhan. Murid-murid, sekarang marilah kita cuba soalan kedua. Gunakan kalkulator saintifik untuk menentukan nilai sinus bagi sudut 16 darjah 25 minit kepada 4 tempat perpuluhan. Murid-murid, marilah kita masukkan nilai sinus 16 darjah 25 minit ke kalkulator dengan menekankan kekunci berikut. Sila ikut arahan cikgu. Tekan kekunci sinus, tekan angka 1, tekan angka 6, tekan simbol darjah dan minit, tekan angka 2, tekan angka 5, tekan simbol darjah dan minit, dan akhir sekali, tekan simbol sama dengan.
Sifa Perpuluhan 28262 Sifa 498 akan tertera di skrin anda. Bundarkan Sifa Perpuluhan 28262 Sifa 498 kepada 4 tempat perpuluhan. Nilai tempat perpuluhan yang kelima ialah angka 2, iaitu nilainya kurang daripada 5. Pembundaran tidak berlaku. Dengan itu, nilai tempat perpuluhan keempat, angka 6, dikekalkan. Sinus bagi sudut 16 darjah 25 minit sama dengan sifa perpuluhan 28.26. Sebentar tadi, kita telah belajar menentukan nilai trigonometri bagi suatu sudut yang diberi dengan menggunakan kalkulator. Sekarang, kita akan belajar bagaimanakah kita boleh menentukan saiz sudut suatu trigonometri apabila diberi nilai trigonometrinya dengan menggunakan kalkulator. Soalan pertama, tentukan sudut theta apabila diberi tangent bagi sudut theta sama dengan 1.4882. Murid-murid, sila ikuti langkah penyelesaian berikut untuk menentukan theta. Mula-mula, murid-murid perlu menukarkan theta menjadi subjek persamaan. Dengan itu, theta sama dengan songsang tangent 1.4882. Sekarang, kita akan memasukkan songsang tangent 1.4882 ke kalkulator dengan menekan kekuncinya. Marilah kita buat bersama-sama. Sila ikut arahan cikgu. Tekan kekunci shift diikuti dengan tekan kekunci tangent. Paparan ini akan wujud di paparan skrin kalkulator anda. Murid-murid teruskan dengan tekan angka 1. Tekan simbol perpuluhan, tekan angka 4, tekan angka 8 2 kali dan akhirnya tekan angka 2. Paparan ini akan wujud di paparan skrin kalkulator anda. Sekarang, tekan simbol sama dengan 56.1766649 akan wujud di paparan skrin anda. 56.1766649 ialah nilai dalam bacaan darjah. Apabila dinyatakan dalam dua tempat perpuluhan, ia akan dibaca 56.1 darjah. Andai kata murid-murid teruskan dengan menekan simbol darjah dan minit, paparan skrin anda seperti yang ditunjuk akan kelihatan. Ia dibaca sebagai 56 darjah 6 minit 2.76. Theta sama dengan 56 darjah 6 minit. Bagi soalan kedua ini, murid-murid cuba jawab soalan ini secara bersendirian tanpa bimbingan cikgu. Kita akan semak bersama-sama selepas murid-murid sudah siap menjawab. Soalannya, dengan menggunakan kalkulator saintifik untuk menentukan theta bagi kosinus sudut theta sama dengan sifar perpuluhan 6631. Kita akan semak jawapan bersama-sama selepas ini. Jawapan yang betul ialah theta sama dengan 48.46 darjah atau theta sama dengan
48 darjah 28 minit. Tahniah kepada murid-murid yang menjawab dengan betul. Yang tidak berjaya, jangan putus asa. Cuba lagi. Marilah kita semak jalan penyelesaian bersama-sama. Kita mulakan dengan langkah 1. Tulis theta sama dengan songsang kosinus sifar 0.6631. Langkah kedua. Pada kalkulator, tekan ke kunci shift diikuti tekan ke kunci kosinus. Langkah ketiga. Tekan angka sifar, tekan simbol perpuluhan, tekan angka 6 dua kali, tekan angka 3 dan tekan angka 1. Langkah keempat. Tekan simbol sama dengan. Paparan skrin menunjukkan 48.4632 dalam unit darjah. Apabila dibundarkan kepada dua tempat perpuluhan, ia menjadi 48.46 darjah. Kita teruskan dengan menekan ke kunci simbol darjah dan minit. Paparan skrin menunjukkan 48 darjah 27 minit 47.78. Murid-murid, sila ambil perhatian di bahagian ini. Apabila nilai di sebelah kanan minit lebih atau sama dengan 30, maka pembundaran berlaku. Oleh kerana selepas 27 minit ialah 47, maka 27 minit akan dibundarkan menjadi 28 minit. Dengan itu, theta sama dengan 48 darjah 28 minit. Baiklah murid-murid, kita sudah sampai ke penghujung topik pembelajaran hari ini. Marilah kita imbas kembali kandungan pembelajaran sebentar tadi. Yang pertama, membina jadual nilai trigonometri bagi sudut istimewa iaitu 30 darjah, 45 darjah, 60 darjah tanpa menggunakan kalkulator. Yang kedua, menukar unit ukuran sudut darjah kepada darjah dan minit dan sebaliknya. Yang ketiga, menentukan nilai trigonometri suatu sudut menggunakan kalkulator saintifik. Dan yang terakhir, menentukan saiz sudut menggunakan kalkulator saintifik. Cikgu berharap murid-murid dapat membuat lebih banyak latihan sama ada berpandukan pada buku teks ataupun mana-mana buku rujukan untuk memantapkan penguasaan kemahiran diri bagi topik ini. Cikgu Gan ucapkan selamat maju jaya kepada anda semua. Sehingga kita berjumpa di lain masa. Sekian. Terima kasih.